Hello, salam sejahtera. Apa kabar anda semua? Saya harap semuanya dalam keadaan sihat dan ceria hendaknya. Kali ini saya ingin membawa anda bersama-sama saya untuk makan angin sedikit di kawasan luar bandar. Kali ini saya membawa anda untuk berjalan memandu di sepanjang jalan dari kampung saya menuju ke Bandar Bau, ya guys. Untuk anda yang baru sahaja mengenali channel saya, yaitu Kolanoji Channel, sudi-sudilah untuk subscribe, kemudian like, dan tinggalkan komen anda agar saya dapat mengenali anda dengan lebih lanjut lagi, agar juga kita punya channel dapat berkembang maju bersama-sama, ya guys. Petang ini saya merasakan saya agak bosan berada di rumah, kerana pada kali ini saya tidak bercadang untuk lepak-lepak di kawasan Bandaraya Kuching, sebab seperti yang anda tahu, hari demi hari kes COVID-19 semakin meningkat, dan kalau bolehlah kita jaga kita, bak kata orang, itulah slogannya. Lagipun saya merasakan saya tidak adalah perkara penting yang mau saya buat di bandaraya sebenarnya. Jadi seperti biasa apabila berada di rumah tadi, saya selain daripada menonton television, and suddenly I feel bored. That is why I ask my nephews sama ada mereka nak lepak-lepak dalam kereta, berjalan di dalam kereta, berjalan di sepanjang jalan di kawasan kampung ini sambil menikmati pemandangan yang segar, yang menghijau ini, ya guys. So ini adalah luar bandar, salah sebuah luar bandar yang berada di Sarawak lah. Di Sarawak, iaitu di daerah Bau. Kebetulan pula petang ini cuaca sangat bagus, walaupun di langit itu tidak seperti biasanya akan ada mega yang indah. Biasanya yang akan ada warna orange, warna merah, warna apalah. Tapi kali ini cuaca bagus sajalah, yang tidaklah hujan, tidaklah sukar untuk saya memandu di jalan raya inilah. Saya bersyukurlah sebab di kawasan kami ini walaupun luar bandar, tetapi jalan rayanya sudah berturap. Jadi agak mudahlah untuk kami yang diam di kawasan ini, yang tinggal di kawasan ini, untuk memandu kenderaan kami. Banyak juga kami saya ni. Oh ya, di kesempatan ini saya ingin jugalah untuk mengucapkan selamat tahun baru 2021, iaitu 2021 kepada anda semua, sama ada saya punya subscribers, saya punya rakan ataupun tidak. Kepada anda yang baru saja mengenali channel saya, selamat tahun baru 2021.
Semoga pada tahun ini yang pertama pandemik COVID-19 ini akan berjaya dikawal dan seterusnya dihapuskan sekali. Kemudian semoga pada tahun ini kesihatan kita menjadi semakin bagus, menjadi semakin baik, dan juga rezeki kita pada tahun ini akan terus bertambah. Itulah harapan kita. Ialah harapan kita mesti benda yang positif-positif saja kan. Takkanlah kita mengharapkan benda yang tak bagus. Betul tak? Dari segi YouTubing pula, saya mengharapkan pada tahun ini saya dapat mencapai kelayakan minimal yang telah ditetapkan oleh pihak YouTube, iaitu yang pertama-tamanya jam tontonan saya untuk mencapai target 4,000 jam tontonan ya guys. Sebab itulah saya sentiasa berusaha untuk menghasilkan konten-konten yang tidaklah saya kata profesional ataupun yang berkualiti tinggi. Sebab saya ini adalah orang yang masih belajar untuk menghasilkan video-video untuk konten saya. Hakikatnya bukanlah mudah sebenarnya untuk sentiasa konsisten menghasilkan konten. Namun ia adalah penting untuk kemajuan channel saya juga. Kadang-kadang saya buat konten seperti ini merakamkan perjalanan saya semasa memandu. Sebab kadang-kadang saya merasakan pemandangan ini cantik. Dulu-dulu pun saya berjinak-jinak kerana saya suka merakam video ataupun menangkap gambar. Daripada saya rakam, delete, lebih baik saya rakam, edit dan postkan ke YouTube channel saya. Jadi tahun ini saya mengharapkan saya mampu, I can achieve that 4,000 watch time rasanya. Itulah istilahnya jam tontonan. Buat masa ini saya udah mencapai 2,000 lebih lah, 2,000 lebih jam pada saat saya memandu ini, merakam video ini. Saya memerlukan setengah lagi, separuh lagi daripada 4,000 itu, iaitu 2,000 lebih lah. Dan saya mengharapkan setelah saya mencapai mencapai syarat yang kedua. Yang pertama ialah saya sudah mencapai 1,000 subscribers. Sekarang sudah 1,000 lebih rasanya. Saya pun lupa lebihnya itu berapa, tapi 1,000 lebih. Kalau bolehlah tahun ini saya mampu mencapai 2,000 lebih subscribers lah sebenarnya. Dan saya harap subscribers ini yang berkualiti lah, yang sudi menonton video saya, konten saya. Namun itu semua bukanlah memaksa dan dipaksa. Yang penting mereka tertarik dengan konten saya. Jadi itu syarat yang pertama, sudah lamalah saya capai. Dan sekarang ini yang agak mencabar juga, saya nak menuju kepada 4,000 jam tontonan. Yang subscribers saya ataupun yang bukan subscribers yang sudi menonton konten saya sangat-sangatlah menghargai kesudian anda itu. Sebab bukan mudah sebenarnya, rupa-rupanya lah bukan mudah sebenarnya untuk memajukan channel YouTube kita. Dulu kita ingat YouTubers yang berjaya mudah rupa-rupanya. Sebab itu saya suka mencuba sesuatu
sesuatu perkara seperti ini. Walaupun saya memulakan orang kata minat hobi saya membuat konten YouTube ataupun mewujudkan channel saya sendiri agak lambat. Sudah tua jugalah baru nak mencuba dunia-dunia dunia-dunia seperti ini ya guys. Namun saya tidak peduli sebab saya jenis yang suka untuk mengkaji, memahami bagaimana sesuatu perkara itu dibuat, dilakukan. Contohnya dulu orang famous, viral ataupun orang asyik berbual berkaitan dengan Grab, e-hailing. Jadi saya ingin mencuba memahami sistemnya. Sebab itu saya mendaftar kepada salah satu e-hailing pada masa itu, iaitu sekejap aduh boleh lupa pula, Uber. Yes, mula-mula dulu saya register sebagai Uber punya driver. Kemudian Uber telah digrabkan oleh Grab, so mereka memindahkan saya kepada sebagai Grab driver. Jadi dua-dua sistem ini saya telah cuba. Ramai orang kata, kenapa you nak menjadi seorang pemandu Uber ataupun Grab? Sebab mereka ingatkan saya ini orang kata memandai-mandai, menyibukkan diri untuk melakukan perkara seperti itu. Sebenarnya prinsip saya ingin mencuba. Sebab apabila orang bertanya kepada saya ataupun berbual ataupun membincangkan isu e-hailing, sekurang-kurangnya saya tahu apa yang berlaku. Itulah yang terjadi. Sebab itu saya terus pada masa dulu mendaftarkan diri saya untuk menjadi pemandu Uber. Dan sepanjang saya membawa kereta saya sebagai pemandu Uber dan Grab, saya seronok sebenarnya, sangat seronok. Sebab orang kata, sepanjang saya membawa penumpang, saya seronok bertemu dengan orang baru, penumpang yang baru. Saya dapat mengenali sifat-sifat manusia, bagaimana mereka orang kata ingin dilayani maksudnya sebagai seorang penumpang lah, dan bagaimana mereka melayan saya sebagai seorang pemandu. Dan kebiasaannya mereka, they are very respectful towards us as a driver lah. Dan kita pun sebenarnya belajar untuk menghormati pelanggan kita. Sebab dulu-dulu saya rasa saya telah membawa pelbagai kaum, pelbagai nationality juga. Sebab di Kuching ni kadang-kadang adalah saya terbawa student Korea, lepas tu orang daripada Timur Tengah, dan ramai juga warga Indonesia yang datang bekerja di Malaysia, di Sarawak. Malaysia bolehlah, di Sarawak. Jadi semua mereka ini adalah insan-insan yang baik sebenarnya, dan saya seronok sebenarnya. Saya tak payah cakap lah yang berkaitan dengan penumpang lokal, sebab memang mereka akan treat you dengan baik sekali sebenarnya. Dan akhirnya saya terpaksa berhenti juga atas beberapa sebab lah sebenarnya. Namun saya berpuas hati sebab saya telah ketahui bagaimana sistem ini mampu membuat mereka menjana pendapatan dengan kereta mereka juga. So itulah saya ya. Kemudian sebenarnya saya punya channel ini dulu lama sudah saya wujudkan channel itu. Wujudkan sajalah kan, anda pun faham juga, wujudkan saja. Kemudian tahun lepas sebenarnya, semasa pandemik melanda, kemudian wujudnya bekerja daripada rumah, di situ saya semakin serius untuk menjadi apa kata orang lah, malu juga ni menjadi seorang YouTuber. Sebenarnya tidak adalah orang melantik saya dan menjadi YouTuber saya. Kita memanggil diri kita sendiri YouTuber lah sebenarnya.
tidak adalah dilantik sebagai bagaimana janji you buka channel you sendiri. Okey, maka bermulalah journey saya sebagai YouTuber dan sekarang saya seronok, saya sedang apa orang kata mula merasa keseronokannya untuk menghasilkan video, untuk mempelajari sedikit sebanyak editing. Tidaklah banyak, sedikit sebanyak. Itu pun menggunakan apps yang ada di Play Store dan sebagainya. Tidaklah sehebat kepada orang yang pernah belajar perfilman. Itu lain, itu kategori yang lain ya. Kemudian saya daripada YouTube ini juga saya dapatlah mengenali ramai kawan-kawan yang bukan daripada circle saya yang biasalah, yang contoh keluarga, kawan sekolah ataupun kawan rakan sekerja. So saya sekarang ni ada circle yang di luar daripada yang biasa-biasa ini, iaitu circle YouTube saya lah. Dan sekiranya kita sudah menjadi rakan mereka, disitulah support antara kita saling diperlukan ya. Dan akhir-akhir ini juga saya sudah ramai rakan-rakan YouTuber yang di luar Malaysia, dan itu sangat mengembirakan saya sebab mereka juga sentiasa saling membantu sesama kita walaupun berlainan negara ya. Itu yang penting. Jangan saling apa orang kata saling memburukkan orang lain. Kita sentiasa berusaha untuk membantu rakan-rakan YouTuber kita, sama ada pemula ataupun yang sudah lama. Itulah sebabnya pada tahun ini saya berusaha untuk mencapai syarat yang kedua, iaitu 4,000 jam tontonan. Ia tidak mudah ya guys, tidak mudah. Saya tidak juga rasa give up sebab saya sentiasa berkata orang, saya tidaklah meletakkan harapan yang tinggi. Cuma harapan itu ada, tapi saya tidaklah meletakkannya tinggi sebab saya tahu memang memakan masa juga saya ini untuk mencapai 4,000 jam tontonan. Ada kawan-kawan saya yang masa saya mula-mula berjinak-jinak di dunia YouTube ini, saya tengok akhir-akhir ini video mereka pun sudah ada iklan masuk, dan channel saya masih lagi begini. Iklan pun tidak ada ya. Sebab sana sebut namun dan tapi tidak apalah. Tidak apa. Sebab sebagai manusia rezeki kita lain-lain. Yang penting usaha. Ya guys, usaha. Kadang-kadang aku terfikir juga lah, setelah saya mencapai 4,000 jam tontonan, adakah channel aku ini berjaya untuk monetisasikan? Susah juga lah sebut perkataan itu kan, monetize ya. Sebab saya takut juga ada video-video saya ataupun ada komen-komen saya ataupun komen-komen orang lain ataupun ada yang telah saya lakukan sebelum ini boleh melanggar syarat-syarat pihak YouTube pula yang lain. Tetapi saya harap tidak adalah. Saya harap semuanya berjalan dengan lancar, tiada halangan yang banyak ya. Sebab saya rasa usaha saya untuk membangunkan channel saya bagi orang lain mungkin tak seberapa, tapi bagi saya nilainya, sentimental value-nya sangatlah kuat, sangatlah besar bagi saya. Daripada 0 subscribers, saya mula dengan perlahan-lahan
mempelajari macam mana caranya untuk mempromosikan channel saya untuk menarik ataupun untuk mencari subscribers, ya guys. Kadang-kadang apabila kita melihat banyak konten-konten yang menunjukkan rakan-rakan YouTuber yang lain berjaya, orang kata berjaya menghasilkan duit melalui YouTube channel mereka. Apa yang mereka tunjukkan, wow, begitu mengujakanlah sebenarnya. Namun ada juga video-video yang dihasilkan oleh YouTubers mengatakan bahawa sekiranya anda hanya mengharapkan kepada YouTube ataupun mengharapkan kepada channel anda untuk membuat duit, jangan memberi harapan yang tinggi. Ada juga yang mengatakan sedemikian sebab ada channel yang telah berjaya monetize, namun mereka kata hakikatnya pendapatan mereka tidaklah sebanyak mana pun seperti yang diwal-walkan. Jadi itulah sebenarnya yang ingin saya cuba, yang ingin saya uji, yang ingin saya eksperimentasikan, supaya akhirnya nanti apabila saya mengalami sendiri, adakah betul YouTube ini tidak mampu untuk menjana pendapatan? Walaupun saya tahulah tidak akan membuat anda kaya sebenarnya, setakat manakah YouTube mampu untuk memberikan kita pendapatan? Itu yang saya ingin kaji, yang saya ingin rasai pengalaman itu. Kalau ianya hanya mampu memberi RM100, RM50 ataupun RM1,000, sejuta, itu yang saya hendak ketahui sebenarnya. Adakah pendapat yang mengatakan YouTube ini bukanlah sesuatu yang boleh diharapkan, dan adakah YouTube ini sesuatu perkara yang boleh juga diharapkan? Ya, adakah tidak boleh? Adakah boleh? Itu yang pentingnya untuk saya ketahui, ya guys. Namun apa-apa pendapat, apa-apa pengalaman yang dikongsikan melalui channel-channel mereka, saya ambil itu, saya pelajari dan saya hargai. Jangan pernah ada sekelumit di hati kita untuk menidakkan pengalaman orang lain, sebab itu pengalaman mereka. Betul tak guys? Saya perhatikan langit, ya, that's the sky pada kawasan ini. When I reach this place, nampak semakin cantik, ya, langit itu. Ada sedikit mega lah, itu saya tunjukkan kepada anda. Nampak macam begitu menarik sekali warna mega di langit, ya. Saya harap anda dapat menikmati suasana ini seperti saya sekarang ini menikmati pemandangan yang berada di hadapan saya, ya guys. Untuk pengetahuan anda, tidak lama lagi saya akan sampai ke pusat bandar Bau. So saya rasa dalam agak-agak kurang daripada 10 minit lah, kurang daripada itu kita akan sampai ke bandar Bau. So ini adalah jalan dari kawasan Krokong menggunakan jalan Kampung Seropak, Kampung Serumah, Kampung Sekiat, dan akan melalui simpang ini kita akan belok ke kiri. Ke kiri akan menuju ke Bandar Bau. Sebenarnya ke kanan pun juga boleh menuju ke Bandar Bau. Dan
saya memilih menggunakan jalan inilah, sebab jalan ini nanti saya akan melimpasi Taman Mutiara. Orang panggil Taman Mutiara lah, itu adalah perumahan. Dari sini tidak berapa jauh lah bandaraya, belum lagi taraf bandaraya, Bandar Bau. Suasana pun sebenarnya semakin gelap. Jam menunjukkan kira-kira pukul 6 lebih. Pukul 6 lebih kan pada pukul 7. Macam itulah. Pukul 6 lebih lah. 6 lebih. Sudah semakin gelap di kawasan ini. Namun tidak apa, cuaca bagus, pemanduan tidak banyak masalah. Teruskan bersama saya ya. Jangan alih-alihkan channel Anda, jangan alihkan tumpuan Anda. Nikmatilah kehijauan di sepanjang jalan menuju ke Gold Town ya. Bandar Bau ini juga terkenal dengan nama jolokannya sebagai Bandar Emas Gold Town. Dan kita sudah nampak rumah di Taman Mutiara.
Sekiranya Anda sudah nampak mercu tanda daerah bau, iaitu binaan yang berbentuk bulat itu tadi, iaitu baru, maka kita sebenarnya sudah sampai ke Bandar Bau, Gold Town. Indah ke tidak suasana di sini? Itu dia baru, ya. Seni bina yang menunjukkan kepada ciri-ciri orang Bidayuh sebenarnya baru itu bulat, ya. Dan Anda akan lihat di depan itu cahaya yang berwarna-warni itu adalah apa orang kata tanda-tanda yang Anda sudah datang ke Bandar Bau. Apa katanya? Selamat datang ke Bandar Bau 200 BBC. Ada maksudnya itu, ya guys. Apa maksud BBC itu? Nanti saya akan tunjukkan pada konten yang seterusnya. Kalau saya ada masalah, saya akan tunjukkan apa maksudnya BBC itu. Dan kita akan sampai seperti biasa. Kalau Anda melihat konten-konten saya sebelum ini, banyak menunjukkan keadaan Bandar Bau pada waktu siang, ya, ataupun malam. So ini seperti biasa salah satu bulatan kecil lah yang berada di Bandar Bau. Dan di tengah itu pun ada seni bina baru juga. Nampak dalam lampu depan, I love Bau. Ini adalah jalan tengah lah, tengah Pasar Bau kami panggil lah, Bandar Bau. Sebenarnya kalau petang-petang macam ni tidaklah sesibuk manapun jalan di Bandar Bau ini, di Pasar Bau. So agak clear lah sebenarnya. Cantik juga, ya, waktu petang seperti ini. Suasana yang tenang. Di depan itu nanti akan ada satu apa orang panggil kuil ke temple, ya, untuk orang Buddha lah. Yang di tengah itu yang Anda nampak itu. Sebenarnya kami ingin menuju ke salah sebuah tempat makan, sebenarnya food court yang berada di bawah ini. So kami akan melalui jalan di depan itu untuk menuju ke food court, sebab dah berjalan jauh lah, walaupun hanya menggunakan kereta, namun teringin juga lah nak minum-minum sedikit, ya. Okey, kita akan sampai di depan ini nanti. Di depan itu saya akan belok ke kanan untuk menuju ke food court yang ingin kami tujui, ya. Okey guys, terima kasih kerana sudi bersama dengan saya melalui jalan dari kampung saya ke Bandar Bau, Pasar Bau. So, kawasan ini yang Anda boleh lihat ini adalah antara lot-lot kedai baru lah. Sebenarnya di kawasan ini ada yang depan sana Petronas, dan di depan sana lagi nanti supermarket, ya, dan ada satu food court. Inilah dia yang nampak di depan itu, yang cerah itu, cerah. Saya akan belok ke sebelah kanan juga menuju kepada food court yang ingin kami tujui, tempat makan yang ingin kami tujui. Harap-harap adalah tempat parking, ya. Sebab kadang-kadang ramai juga orang nak lepak pada waktu malam untuk makan malam, ya, untuk dinner. Kadang-kadang agak susah juga nak mencari parking di depan ini. Di depan inilah. Kalau yang di belakang sana banyaklah, semuanya kita kena berjalan jauh saja. Inilah food court yang ingin kami tujui. Dah ada Tanglong. Maksudnya tahun baru Cina akan menjelang tak lama lagi lah. Okey guys, saya nak masuk kepada parking yang kosong di depan ini saja. Sehingga kita berjumpa lagi.
keep on supporting my channel ya guys, Kolanodi Channel. Ianya tidaklah sehebat channel-channel yang lain, namun apa salahnya terus menyokong dan menyokong sehingga saya layak untuk dimonetizekan. Oke, bye-bye.